Boy Panther. Boy Panther ini sedia unik. Kerensa ni memang Wayne 125 lah. Kerensa custom Wayne 125. Tapi boleh pakai lah, tak ada masalah. Koi pakai koi apa ni? Panther. Panther juga kan? TA. Tapi kita kena tengok dia punya api, tengok macam mana dulu. Kena tengok api dulu. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir! Allahu Akbar! Jangan lupa nyalakan locengnya. Cik tu kata cik api lah. Cik api dengan cik api, minyak. Minyak hitam. Abang tu tahu dia boleh tahan lasak sampai mana. Ya, betul. Nah, itu saja api. Cuma ni. Dia tak tengok motor ni tadi lah. Budak tadi. Tak tengok lagi motor ni lah. Tak tengok lagi. Tapi budak serapa lah. Tengok colour pun. Oh. Cantik tu. Oh. Nanti kalau nak ngecek ni boleh lah datang sini. Hati-hati. Saya ingat nak pasang macam abang cakap oh yang weh oh. Tapi fungsi saya pakai ini saya, untuk bagi nampak panjang. Kalau kita boleh pakai tu nampak pendek kan. Cuma abang buahlah skru. Skru macam tebal kan. Dalam 2 skru, 3 skru. Abang masuk yang RZ ni. Teram masalah. Ya TikTok ni. Kena jelajah Malaysia bang. Nanti saya akan rekod yang pertama. Yang tu saya akan masuklah nanti. Tapi kena jaga JPJ banyak suka sita motor macam ni. Kalau rotate hidup tak ada masalah. Walaupun rotate hidup dia dengar bunyi enjin bising dia akan masuk. Ya yeah, betul. Ayu kena jaga. Apa-apa dia tanya kita kena jawab benda betul. Tapi you betul sangat susah tu. Betul betul. Kena tengok keadaan. Kau boleh pakai you suruh dia ke. Ya. Kita dulu jap. Tak enjin. Okay guys, nanti kalau nak mengecat ke apa, CDT boleh datang ambil terus. Kan? Kira abang TI ni bahagian tim CDT Motorsport bahagian mengecat. Okay, jadi kalau nak mengecat, boleh hantarlah. Okay, insyaAllah nanti next video nanti CDT akan akan gantung enjin ni pada motor ni. Nanti kita dengar lah. Nak tahu carburetor apa CDT pakai nanti, boleh. Tengoklah video yang akan datang. Brake pedal. Tak apalah. Ya, benda-benda penting. Alang-alang buat terus. Betul? Brake pedal kan. Nanti tim CDT akan buat brake pedal lah. Untuk customkan brake disc belakang. Kalau nak buat brake disc pun boleh datang terus ke kedai ni. Siapa yang berdekatan dengan Jingke Pahang, dekat dengan Tongkiat boleh datang ke Mehin Motor. Okey. Kalau nak call terus pun boleh juga. Jadi boleh datang terus lah. Nak senang cerita. Boleh runding lah. Nak buat apa-apa pun boleh runding. Di Jalan Tuanku Abdul Halim pula dari Taman Duta ke arah Jalan Taman Sara. Brek depan fungsi apa? Sedap kan? Apa ni kalau kata tak okay, nanti kita buat balik. Yalah. Cek depan belakang. Ada pintu batang. Buku lah. Satu dia ada. Satu. Tak apa nanti yang tu tambah satu lagi. Untuk pasang ni tak test lagi lah. Belum test lagi. Nanti kita test lah sama-sama. Carburetor apa semua ada dah. Carburetor mana? Carburetor ada. Carburetor ada.
Ezos apa? Hah? Ezos? Eh, Ezos apa? Ezos apa? Hah? Apa? Hah? Buka Ezos dia tadi. Macam saya punya dua. Okay guys, jadi kita berjumpa lagi di video yang akan datang. InsyaAllah, engine ni akan gantung kat motor ni. Okay, jika belum subscribe, boleh tekan subscribe di sebelah kanan. Jika nak tengok video Kim sedikit seterusnya, boleh pilih di sebelah kiri, ataupun tekan saja logo cahaya di atas tak. Okay, berjumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih semua supporter Team CDT Motorsport. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.